seorang wanita, didakwa di Mahkamah Majistret Dungun pada Selasa atas tiga pertuduhan melanggar empat pelajar Universiti Teknologi MARA, UiTM, Kampus Dungun 9 Oktober lalu. Pendakwaan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan ke atas tertuduh Norizan Ismail, 49 tahun, dibacakan di hadapan Majistret Nur Amira Fatihah Osman. Berdasarkan pertuduhan, tertuduh didakwa melakukan bunuh dengan menyebabkan kematian terhadap tiga pelajar, Muhammad Akmal Mat Tukirin, 25 tahun, Ku Adib Aizat Ku Azmi, 20 tahun dan Airil Jamaluddin, 20 tahun. Kesalahan itu didakwa dilakukan di Jalan Pantai hadapan UiTM Dungun pada jam 7.35 malam. Bagaimanapun, tiada sebarang pengakuan direkodkan daripada tertuduh selepas pertuduhan dibacakan. Mahkamah kemudian mengarahkan tertuduh menjalani pemeriksaan mental di Hospital Permai, Johor Bahru selama sebulan dan menetapkan tarikh sebutan semula kes pada 17 November depan.